Persatuan Bola Sepak Melayu Malaysia PBMM akan melakukan proses penjenamaan semula bagi memastikan persatuan ini terus relevan sesuai dengan perkembangan bola sepak semasa tempatan. Selepas ini, PBMM akan dikenali sebagai Malaysia United atau MU. Bakal menggunakan nama Malaysia United, Presiden PBMM Muhammad Firdaus Muhammad berkata, penjenamaan semula itu perlu untuk menjadikan PBMM lebih bersifat terbuka kepada semua kaum, terutama apabila menyertai mana-mana kejohanan dan liga. Dalam minggu depan kita akan submit setelah kita mendapat kelulusan daripada gabungan. Semata bukan apa kita nak apa seperti yang diarahkan oleh bukan diarahkan tetapi dalam konteks FIFA itu sendiri yang tidak mahu nama rasis digunakan di dalam bola sepak. Jadi dekat situ kita mengambil satu langkah yang berani. Bukan pada saya, bukan Melayu ni, Melayu itu masih wujud tetapi satu langkah yang ke depan memastikan perkasaan Melayu Malaysia United itu sendiri. Walau bagaimanapun, Firdaus berkata identiti PBMM sebagai penganjur bola sepak Piala Emas Raja-Raja tetap tidak akan hilang sejak ia mula dipertandingkan pada tahun 1927. Beliau bercakap demikian selepas mesyuarat agung AGM pemilihan PBMM di Kuala Lumpur. Okay, belakang tu.